lahir daripada golongan muda yang diinspirasikan, sumber inspirasinya adalah pergerakan dunia, like movement of the world, example the Arab Spring and Occupy Wall Street. So this generation emerged along with whatever that's going on in the world. So basically what this the new concept says that the generation is a generation that follows the popular trend. Okay, so coming back to Hilman on that, you were a victim of AUKU, correct? Okay, so you were arrested under section 15 of AUKU, we all know that. Can you elaborate on your experience, one, as well as what is your view with the recent development of AUKU? Baik, selamat malam, selamat petang pada semua. Pertama sekali saya tak kenal pun siapa-siapa yang aktor ataupun siapa individu yang dinamakan dalam filem ni. Tapi saya ikut buku dia. Tapi filem dia pun saya baru tengok 3 hari yang lepas. Itu pun lepas Mas suruh. Tapi apa yang boleh kita lihat dalam filem ni, filem ini memberi gambaran terhadap nature kepada orang muda ataupun nature kepada mereka yang digelar mahasiswa. Sebab kalau kita tengok sepanjang filem ini, nature yang saya cakap tentang orang muda ialah mereka ini terus berfikir, mereka ini anti-establishment, mereka ini kritikal dan tidak mudah terikut-ikut, kecuali dengan kelompok mereka sendiri. Dan juga mereka ini nature bagi orang muda iaitu suka duduk ataupun suka berkumpulan. Jadi ini yang boleh kita kaitkan dengan generasi muda hari ini ataupun golongan aktivis mahasiswa di Malaysia misalnya, di mana mereka ini kritikal, mereka ini tidak mudah dipengaruhi, mereka ini sinis dengan political party, tapi dalam masa yang sama mereka ada idealisme perjuangan yang mana mereka nak bawa. They have their own principle. Mereka berjuang untuk demokrasi, mereka berjuang untuk hak asasi manusia, mereka berjuang dan mereka tidak mengharapkan apa-apa balasan. Itu memang nature bagi golongan mahasiswa dan kelompok orang muda. Dan itulah respon mereka kepada AUKU misalnya. Tapi kita tak boleh perlekeh juga. Sebab kita tak boleh perlekeh, maksud saya golongan yang menerima AUKU misalnya. Sebab dalam pemikiran orang muda, dia sentiasa ada tesis, antitesis dan sintesis. Mereka sentiasa berfikir dan mereka melihat perkembangan yang berlaku. Dan perkembangan yang berlaku itu akan menyebabkan mereka ini terus berfikir. Dan sebab itu, bagi saya, kita harus respect juga kepada kawan-kawan kita yang sampai sekarang masih mempertahankan AUKU, berbanding dengan kawan-kawan kita yang bila sebelum ini mempertahankan AUKU, tapi bila kerajaan nak pindah AUKU, sekarang ni mereka dah tak sokong pula AUKU. Sebab itu yang boleh kita lihat banyak. Misalnya kelompok-kelompok mahasiswa yang diinterview dalam televisyen, TV3, TV1 sebagainya, yang mana sekarang ini kalau jadi MPP UiTM pun dah mula tak sokong AUKU sebab kerajaan dah nak pindah AUKU. Sebelum ni mereka pertahankan AUKU kan? Jadi sebenarnya golongan-golongan yang sebegini adalah golongan yang tidak punya latar dan tidak punya pandangan prinsipal politik untuk mereka pertahankan. Dan mereka ini sebenarnya terkeluar daripada jalur yang kita panggil jalur orang muda misalnya. Jadi mereka ini sepatutnya lebih peka. Dan kita tak boleh juga perlekeh orang muda misalnya, generasi muda hari ini lost ataupun tak ambil pot tentang politik dan sebagainya. Saya setuju soal anak muda yang peka dengan perubahan-perubahan yang berlaku di sekeliling dunia misalnya.
sebenarnya pada pandangan saya orang muda ni kita tak boleh kata mereka ini totally tentang auku ataupun tentang apa-apa yang berlaku di sekeliling mereka. Sebab mereka peka. Bagi saya mereka peka. Mereka tahu dan mereka berfikir. Cuma yang berlaku hari ini mereka tidak ekspresikan rasa tidak puas hati mereka. Okey, satu soalan. Peka dengan perubahan di dunia, tapi adakah ini sesuatu yang temporary? Maksud saya, golongan ini mudah teruja dengan apa-apa yang menjadi trend popular. So if it's a popular trend to actually have Occupy Wall Street or Arab Spring, so they will adopt that because it's a popular trend. So is it a temporary thing, or do you think this is a permanent struggle towards a better objective? Pada mereka yang punya prinsip, dia akan jadi perjuangan yang berterusan. Tapi pada mereka yang masih tidak memahami kenapa perkara itu berlaku, maka dia akan jadi temporary sebab mereka sendiri tak faham tentang apa perubahan yang berlaku. Misalnya saya bagi tahu berdasarkan pengalaman saya 3 tahun menjadi student aktivis di Malaysia misalnya. Ramai lagi kawan-kawan saya yang belum boleh menerima misalnya aktivis mahasiswa dan kemudian berkecimpung dalam bidang politik misalnya, ataupun aktivis mahasiswa mesti hanya mempertahankan idealisme mahasiswa dan idealisme mahasiswa ini tidak boleh langsung bercampur dengan parti politik dan mereka ini tak boleh bergaul dengan ahli politik dan sebagainya. Bagi saya itu perkara yang salah sebab saya berpengalaman juga selepas di Malaysia saya graduate dan saya tinggal di Indonesia selama 4 bulan dan saya tinggal serumah dengan kawan-kawan aktivis mahasiswa daripada HMA kami dan sebagainya. Dan sebenarnya pada saya adalah salah kalau mahasiswa itu tak boleh langsung bercampur dengan aktivis politik dan sebagainya sebab waktu mahasiswa ini waktu yang sebaiknya digunakan untuk bercampur dengan siapa saja. Mereka boleh bercampur dengan siapa saja. Mereka boleh berdamping dengan siapa saja. Mereka boleh bersoal dan mendukung mana-mana parti politik kalau mereka mahu. Dan kita harus bagi kebebasan kepada mereka sebab idealisme mahasiswa ini kalau terlalu rigid dia akan jadi masalah. Misalnya masalah macam yang berlaku di Indonesia sekarang ini. Mungkin kita boleh tengok dalam filem ni tak nampak apa yang salah dalam perjuangan ataupun gagasan yang mahasiswa bawa. Tapi di Indonesia sekarang ini masalah. Dan saya mengalami masalah itu sendiri. Sebab idealisme mahasiswa di Indonesia akhirnya menjadi korup disebabkan mereka tidak mahu langsung bergaduh, bercampur dengan parti politik dan sebagainya. Saya bagi analogi yang mudah begini ya. Reformasi 98 di Indonesia yang mana mahasiswa menggulingkan kerajaan akhirnya menyebabkan mahasiswa merasakan bahawa mereka adalah segalanya. Mereka tidak percaya pada parti politik, mereka tidak mahu berdamping dengan parti politik kerana mereka lebih hebat daripada ahli politik. Kerana mereka mampu menggulingkan Soeharto yang dianggap negarawan besar di Indonesia. Jadi disebabkan oleh itu, misalnya dalam filem ini tadi kita boleh tengok kawan kepada Gi tadi yang kemudian dipilih menjadi ahli dewan misalnya, ahli DPR misalnya, dan ternyata lepas menjadi ahli DPR mereka korup. Kenapa mereka korup? Mereka anggap kalau ahli politik boleh korup, kenapa mereka tidak boleh korup? Sebab mereka lebih hebat daripada ahli politik. Kalau ahli politik boleh pakai kereta emas, kenapa mereka tak boleh pakai kereta emas? Dia sudah jadi sampai tahap begitu di Indonesia sekarang. Dan lebih dahsyat lagi apabila kalau kita menganjurkan demo misalnya di Indonesia. Mahasiswa di Indonesia demonstrasi, kalau tak ada duit mereka tak turun. Betul. Mereka misalnya nak demo kepada Menteri Pertahanan misalnya. Mereka ambil duit daripada parti pembangkang demo dan mereka tidak akan berhenti demonstrasi sehingga Menteri Pertahanan itu bayar mereka supaya berhenti. Betul? Ini yang berlaku. Dan saya mengalami ini sendiri waktu menolong ada beberapa orang kawan kita yang waktu itu kononnya disaman di Malaysia kerana tuduh seorang menteri Rogol Amar misalnya. Waktu itu cuba nak dapatkan, kita minta ada mahasiswa bantu untuk demo di sana dan itu yang berlaku. Dan kita memang habis duit untuk buat perkara itu kalau kita mahu bekerjasama dengan mereka. Okay, Hilman, we'll come back to you on that, yeah? Okay, to just sum up what